Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada kali ini, pelajar akan bersama-sama saya, Cikgu Abdullah bin Ali dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Bernam. Apa khabar pelajar sekalian? Cikgu mendoakan agar semua pelajar berada dalam keadaan sihat dan dapat meneruskan sesi pembelajaran dengan baik. Jangan malu, tanyalah cikgu. Hari ini, kita akan meneruskan sesi pembelajaran kita bagi mata pelajaran pengajian am semester 3 dan fokus utama kita pada bahagian B, alih bentuk komunikasi, iaitu memindahkan maklumat dari teks bukan linear kepada bentuk linear atau dalam kata lain dalam bentuk esei. Para pelajar sekalian, sebelum ini anda telah didedahkan bagaimana memahami dan menganalisis maklumat yang diberikan dalam bentuk jadual dan kemudian memindahkannya dalam bentuk linear. Sebagaimana yang telah pelajar fahami, dua perkara penting yang perlu diberi perhatian dalam menganalisis jadual iaitu pertama, pola perubahan dan yang kedua, pola bandingan. Untuk hari ini, pelajar akan didedahkan bagaimanakah untuk menganalisis jadual apabila melibatkan hubung kait. Ada dua keadaan menganalisis jadual apabila melibatkan hubung kait, iaitu apabila melibatkan satu jadual dan melibatkan dua jadual. Para pelajar sekalian, kita mulakan sesi pembelajaran kita berkaitan hubung kait apabila melibatkan satu jadual. Sila lihat dan fahami jadual ini dan fahami kehendak soalan. Malaysia, keluasan kawasan tanaman utama dan pengeluaran hasil tanaman utama dari bulan Januari hingga bulan Mei 2017. Jadual di sebelah menunjukkan jumlah keluasan kawasan tanaman utama dan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama dari bulan Januari 2017 hingga bulan Mei 2017 yang dipetik dan diubah suai daripada buku Perangkaan Malaysia tahun 2018. Para pelajar sekalian, sila analisis soalan ini. Berdasarkan maklumat dalam jadual di sebelah, huraikan mengapa wujud keadaan demikian yang menunjukkan hubung kait antara keluasan tanaman utama dan pengeluaran hasil tanaman utama di Malaysia dari bulan Januari 2017 hingga bulan Mei 2017. Berdasarkan kehendak soalan, dua perkara yang perlu pelajar jawab iaitu yang pertama, analisis data iaitu hubung kait antara keluasan kawasan tanaman utama dengan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama. Yang kedua, analisis pengetahuan iaitu mengapakah keadaan sedemikian berlaku. Untuk menganalisis pengetahuan, ia bersandarkan kepada analisis data yang diperoleh. Cuba pelajar analisis hubung kait antara keluasan kawasan tanaman utama dan pengeluaran hasil tanaman utama. Langkah pertama, pelajar perlu membuat pendahuluan. Sebagai contoh, jadual menunjukkan keluasan kawasan tanaman utama dan pengeluaran hasil tanaman utama dari bulan Januari 2017 hingga bulan Mei 2017. Pelbagai faktor yang mempengaruhi peningkatan antara keluasan tanaman dan pengeluaran hasil tanaman.
Setelah itu, pelajar membuat analisis data berdasarkan kehendak soalan. Berdasarkan analisis, pelajar dapati pertama, jumlah keluasan tanaman menunjukkan peningkatan dan jumlah pengeluaran hasil tanaman menunjukkan juga peningkatan. Pelajar perlu menunjukkan hubung kait antara jumlah keluasan tanaman utama dan hasil pengeluaran tanaman utama. Oleh itu, pelajar boleh katakan jumlah keluasan tanaman utama menunjukkan peningkatan dan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Berdasarkan dapatan tersebut, pelajar boleh rumuskan jumlah keluasan tanaman utama pada bulan Januari hingga bulan Mei 2017 menunjukkan peningkatan dan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Idea ini perlu disokong dengan analisis data yang tepat dan betul. Pada bulan Januari tahun 2017, jumlah keluasan tanaman utama ialah 5,341,000 hektar meningkat kepada 6,121,000 hektar pada bulan Mei tahun 2017, iaitu peningkatan sebanyak 780,000 hektar atau kira-kira 14.60%. Dan jumlah pengeluaran hasil tanaman juga menunjukkan peningkatan. Pada bulan Januari 2017, jumlah pengeluaran hasil tanaman ialah 10,660,000 tan metrik, meningkat kepada 15,101,000 tan metrik pada bulan Mei 2017, iaitu peningkatan sebanyak 4,441,000 tan metrik bersamaan 41.66%. Dalam menganalisis data, pelajar perlu mengemukakan data mutlak dan data peratus. Bagaimana untuk mengira? Contoh untuk mengira data mutlak. 6,121,000 hektar tolak dengan 5,341,000 hektar bersamaan 780,000 hektar. Manakala untuk mendapatkan data peratus ialah 6,121,000 hektar tolak 5,341,000 hektar bahagi dengan 5,341,000 hektar darab dengan 100 bersamaan dengan 14.6%. Ingat para pelajar, apabila mendapat jawapan dalam bentuk perpuluhan, jawapan perlu dibundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Bila menghuraikan data, pelajar perlu mengemukakan data mutlak dan juga data peratus. Setelah selesai menjawab bahagian A, iaitu analisis data, pelajar perlu menjawab bahagian B, iaitu analisis pengetahuan. Untuk analisis pengetahuan, pelajar perlu menjelaskan mengapa wujud keadaan demikian, iaitu mengapa berlaku peningkatan kepada jumlah keluasan kawasan tanaman utama dan juga
peningkatan kepada jumlah pengeluaran hasil tanaman utama. Pelajar perlu ingat, jika pelajar terus menjawab bahagian B, iaitu analisis pengetahuan, pelajar tidak akan mendapat markah kerana asasnya pelajar perlu menjawab analisis data dahulu, barulah boleh menjawab bahagian B kerana bahagian ini adalah menjawab persoalan bahagian A. Para pelajar sekalian, cuba pelajar senaraikan kemungkinan sebab-sebab yang betul. Antara sebab yang boleh kita senaraikan ialah, pertama, permintaan meningkat. Kedua, penggunaan peralatan moden. Tiga, galakan dari kerajaan. Empat, penglibatan pihak swasta. Lima, kepelbagaian penggunaan hasil pertanian. Dan enam, perkembangan sektor industri. Sebagai contoh, apabila kita mengambil idea pertama dan perlu disokong dengan huraian yang mantap. Keadaan ini berlaku kerana permintaan hasil pertanian yang meningkat. Permintaan yang tinggi terhadap hasil pertanian menyebabkan berlaku pembukaan kawasan baru dan hal ini menyebabkan jumlah pengeluaran hasil pertanian juga meningkat. Sebagai contoh, pembukaan kawasan baru kelapa sawit menyebabkan jumlah pengeluaran kelapa sawit juga meningkat. Hal ini berlaku kerana permintaan yang tinggi terhadap produk berasaskan kelapa sawit. Kebiasaannya, format jawapan soalan sebegini ialah 1 + 3, iaitu 1 analisis data dan 3 analisis pengetahuan. Oleh itu, pelajar perlu memahami kehendak soalan dan dapat mengemukakan idea yang relevan. Hal ini dapat membantu pelajar mendapat markah yang baik. Harus diingat, pelajar perlu meletakkan unit yang betul dalam membuat analisis data, iaitu jumlah keluasan tanaman utama ialah hektar dan jumlah pengeluaran hasil tanaman utama ialah tan metrik. Diharapkan pelajar dapat memahami bagaimanakah untuk menjawab soalan hubung kait yang melibatkan satu jadual. Para pelajar sekalian, seterusnya, bagaimanakah jika melibatkan soalan hubung kait melibatkan dua jadual? Sebagai contoh, sila lihat jadual ini. Jadual 1, pengeluaran hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016. Dan jadual 2, pendapatan hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016 yang dipetik dan diubah suai daripada laporan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani tahun 2017. Sila baca soalan berikut. Berdasarkan jadual 1 dan jadual 2 di sebelah, jelaskan hubung kait antara pengeluaran hasil tanaman utama dan pendapatan hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016. Jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. Pertama, pelajar perlu menganalisis soalan untuk memastikan jawapan pelajar adalah betul dan menepati kehendak soalan. Berdasarkan soalan, ada dua perkara pelajar perlu jelaskan. Pertama,
hubungkait antara pengeluaran hasil tanaman dan pendapatan hasil tanaman. Kedua, pelajar perlu menjelaskan mengapa keadaan itu berlaku. Hal ini bermakna pelajar perlu menyatakan hubung kait antara jadual 1 dan jadual 2 serta menyatakan mengapakah keadaan itu berlaku. Jawapan perlu diletakkan dalam perenggan yang sama. Dengan kata lain, pelajar perlu membuat analisis data dan menyatakan sebab di akhir huraian data. Persoalannya, bagaimanakah pelajar hendak menjawab? Langkah pertama, pelajar perlu tandakan pada hujung jadual setiap bentuk pola perubahan pada jadual 1 dan jadual 2. Pada jadual 1, pelajar dapati bahawa pengeluaran hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016 menunjukkan pengeluaran hasil tanaman bagi getah menunjukkan penurunan, kelapa sawit meningkat, kelapa menurun, koko tidak konsisten, padi tidak konsisten dan jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama juga menunjukkan tidak konsisten. Pada jadual 2, pelajar dapati bahawa pendapatan hasil tanaman utama dari tahun 2014 hingga tahun 2016 bagi getah menunjukkan penurunan, kelapa sawit, kelapa dan padi meningkat, manakala koko tidak konsisten dan jumlah keseluruhan pendapatan hasil tanaman utama menunjukkan peningkatan. Para pelajar sekalian, secara umumnya, jumlah keseluruhan boleh diangkat sebagai satu idea. Ini adalah idea pertama. Berdasarkan jadual 1, jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama di Malaysia dari tahun 2014 hingga tahun 2016 menunjukkan tidak konsisten. Manakala jadual 2, jumlah keseluruhan pendapatan hasil tanaman utama di Malaysia dari tahun 2014 hingga tahun 2016 menunjukkan peningkatan. Berdasarkan jadual 1 dan jadual 2, kita boleh membuat hubung kait antara jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama dengan jumlah keseluruhan hasil pendapatan utama. Oleh itu, kita boleh katakan bahawa jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama menunjukkan tidak konsisten. Tetapi, jumlah keseluruhan hasil pendapatan utama menunjukkan peningkatan. Idea ini perlu disokong dengan data-data yang betul. Pada tahun 2014, jumlah keseluruhan pengeluaran hasil tanaman utama di Malaysia ialah 10,660 tan metrik, menurun kepada 9,841 tan metrik pada tahun 2015, iaitu penurunan sebanyak 819,000 tan metrik atau kira-kira 7.68%, dan meningkat kembali kepada 10,322 tan metrik pada tahun 2016, iaitu peningkatan sebanyak 503,000 tan metrik bersamaan 5.11%. Tetapi jumlah keseluruhan hasil pendapatan utama menunjukkan peningkatan. Pada tahun 2014, jumlah keseluruhan pendapatan hasil tanaman utama ialah ringgit Malaysia 3,753 juta
meningkat kepada ringgit Malaysia 6,234 juta pada tahun 2016, iaitu peningkatan sebanyak ringgit Malaysia 2,481 juta bersamaan 66.11%. Cuba pelajar kira sebentar. Jumlah pengeluaran hasil tanaman tahun 2014 ke tahun 2015 menurun. Tahun 2015 ke tahun 2016 meningkat. Manakala jumlah pendapatan hasil tanaman utama tahun 2014 hingga tahun 2016 meningkat. Bagaimana cara pengiraan data mutlak? Iaitu 9,841,000 tan metrik tolak 10,660,000 tan metrik bersamaan 819,000 tan metrik. Manakala data peratus 6,841,000 tan metrik tolak 10,660,000 tan metrik bahagi dengan 10,660,000 tan metrik darab dengan 100 bersamaan dengan 7.68%. Ingat para pelajar, pastikan apabila pelajar membuat pengiraan melibatkan nombor perpuluhan, perlu dibundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Semasa menghuraikan analisis data, unit yang digunakan adalah betul sebagaimana jadual dan tidak sesekali cuai dalam meletakkan unit semasa membuat huraian analisis data. Sebagai contoh, unit yang digunakan untuk pengeluaran hasil tanaman ialah tan metrik dan pendapatan hasil tanaman utama ialah RM juta. Para pelajar sekalian, idea kedua, kita boleh membuat analisis berpandukan jadual 1 dan jadual 2, iaitu pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat bagi kelapa sawit. Pada tahun 2014, pengeluaran kelapa sawit ialah 8,319,000 tan metrik. Meningkat kepada 8,542,000 tan metrik, iaitu peningkatan sebanyak 223 tan metrik bersamaan 2.68%. Dan pendapatan hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Pada tahun 2014, pendapatan bagi kelapa sawit ialah ringgit Malaysia 3,256,000, meningkat kepada ringgit Malaysia 5,324,000 pada tahun 2016, iaitu peningkatan sebanyak ringgit Malaysia 2,068,000 bersamaan 63.51%. Para pelajar sekalian, idea lain yang boleh diketengahkan ialah, pertama, pengeluaran hasil tanaman utama menunjukkan penurunan dan pendapatan hasil tanaman utama juga menurun bagi getah. Kedua, pengeluaran hasil tanaman utama menurun tetapi pendapatan hasil tanaman utama meningkat bagi kelapa. Ketiga, pengeluaran hasil tanaman utama tidak konsisten dan pendapatan hasil tanaman utama juga tidak konsisten bagi koko. Keempat, pengeluaran hasil tanaman utama tidak konsisten
tetapi pendapatan hasil tanaman utama meningkat bagi padi. Pelajar yang dikasihi sekalian, kita berbalik kepada kehendak soalan. Berdasarkan jadual 1 dan jadual 2 di sebelah menunjukkan peningkatan pengeluaran hasil tanaman dan pendapatan hasil bagi tanaman dari tahun 2014 hingga tahun 2016. Jelaskan mengapa keadaan demikian berlaku. Berdasarkan kehendak soalan, pelajar perlu menjawab dua perkara, iaitu analisis data ditambah dengan sebab. Bermakna, setiap analisis data perlu disertakan dengan sebab dalam perenggan yang sama. Sebagai contoh, pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat, iaitu kelapa sawit. Pada tahun 2014, pengeluaran kelapa sawit ialah 8,319,000 tan metrik, meningkat kepada 8,542,000 tan metrik, iaitu peningkatan sebanyak 223 tan metrik bersamaan 2.68%. Dan pendapatan hasil tanaman utama juga menunjukkan peningkatan. Pada tahun 2014, pendapatan bagi kelapa sawit ialah ringgit Malaysia 3,256,000, meningkat kepada ringgit Malaysia 5,324,000 pada tahun 2016, iaitu peningkatan sebanyak ringgit Malaysia 2,068,000 bersamaan 63.51%. Hal ini berlaku kerana permintaan yang meningkat terhadap pengeluaran hasil sawit sama ada dari dalam negeri mahupun dari luar negeri. Fenomena ini menyebabkan pengeluaran hasil tanaman utama meningkat dan pendapatan hasil tanaman utama juga meningkat. Para pelajar sekalian, untuk menjawab soalan ini, pelajar perlu membuat analisis data dan analisis pengetahuan. Analisis data dan sebab dibuat atau dijawab dalam satu perenggan yang sama. Diharapkan pelajar perlu berhati-hati semasa menjawab soalan ini. Pelajar sekalian, pesan akhir dari cikgu. Sentiasa membuat jadual belajar dan patuhilah jadual tersebut. Pelajar perlu membuat latihan agar lebih mahir dalam menjawab soalan hubung kait. Jangan malu, tanyalah cikgu. Jumpa lagi di lain siaran. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.